Mana hidung? Mana hidung? Ini hidung. Hidung. Sinilah. Mana mata? Mata? Mata mana? Rambut, rambut, rambut. Ah, pandai. Mana mulut, mulut? Mana gigi, gigi, gigi? Lidah, lidah? Lidah, lidah? Mana kaki? Nasi boleh buat ikan. Ikan sambal, ikan belada. Mana kaki, mama kaki? Okay. Mana tangan? Mana ketiak? Ketiak mana? Ketiak sini lah. Ketiak sini. Mana telinga? Telinga sini. Telinga sini. Sinilah sini. Mana perut? Buka, buka. Mana perut? Perut mana perut? Mana perut? Mana perut? Mana perut? Ibu mama malu nak buat kat video. Tadi okey je. Mana leher mau leher? Kenapa? Ngantuk lah. Tadi gembira je. Bye-bye. Tak bye-bye. Bye. Bye. Bye-bye. Cakap bye-bye. Salam, salam. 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 Jalan, jalan. Peluk, peluk, peluk. Air dia tak boleh keluar. Mana?